بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أويت التعلم والتعليم والتذكر وتذكير النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث عن التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، والدلالة على الهدى ابتغاء مرضاتي وثوابي وقربي سبحانه وتعالى. InsyaAllah hari ini kita muzakarah bab korban. Sebab tak lama lagi kita akan berkorban lah. Berkorban apa sahaja. Jadi babul udhiyah, bab korban. Saya ambil daripada kitab Muqaddimah Al-Hadramiyah. Ia sunnatun mu'akkadatun la tajibu illa bin nadri wa biqawlihi hadhi udhiyatun au ja'antuha udhiyatan. ولا يجزئ إلا الإبل والبقر والغنم وأفضلها بدنة ثم بقرة ثم ضائنة ثم عنز أسبع شياه أفضل من البدنة وأفضلها البيضاء ثم الصفراء ثم الأفراء ثم البلقاء ثم السوداء ثم الحمراء وشرطها إلى آخره. تجيب شلين كليلة. Jadi dia sebut babul udhiyah, bab korban. Udhiyah kita boleh baca dengan empat wajah. Udhiyah, idhiyah, lepas tu ada sabdu pada ya. Udhiyah, idhiyah. Jadi empat bacaan. Udhiyah tanpa sabdu pada ya. Udhiyah pada tanpa sabdu pada ya. Lepas tu udhiyah ada sabdu pada ya. Dan juga idhiyah ada sabdu pada ya. Jadi empat bacaan. Udhiyah ialah ma yuzbah fi zaman al-ati taqarruban ila Allah Ta'ala. Udhiyah ialah binatang yang disembelih pada waktu yang kita akan sebut nanti, iaitu pada hari raya korban dan juga ayyamut tasyriq dan juga pada hari-hari tasyriq. Binatang disembelih ketika itu dianggap sebagai udhiyah, dinamakan sebagai udhiyah. Dengan syarat kita sembelih taqarruban ila Allah, dengan niat nak dekatkan diri kita kepada Allah. Barulah nama dia udhiyah. Adapun binatang yang disembelih ketika itu hanya semata-mata untuk dimakan, bukan untuk diniatkan untuk dekatkan diri kepada Allah, maka tidak dinamakan sebagai udhiyah. Sekalipun disembelih pada pagi 10 Zulhijjah, pada pagi hari raya, pada 11 Zulhijjah yang mutasyriq, kekal tidak dinamakan sebagai udhiyah. Nak dinamakan sebagai udhiyah masih disembelih ketika waktu itu. Dan juga mesti niat kita taqarruban ila Allah, nak dekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Wal aslu fiha qabla al ijma', wal aslu ay wal aslu dengan mana ad dalil, dalil kepada pensyariatan udhiyah sebelum datangnya ijma' mengatakan udhiyah ini satu perkara yang disyariatkan dalam agama, ialah al kitab was sunnah, dalil daripada al Quran, dalil daripada as sunnah. Al-kitab ni kalau kita sebut dalam kitab fiqah, maksud dia Al-Quran tu lah. Begitu dalam kitab usul fiqh, kita sebut kalimah Al-kitab, maksud dia ialah Al-Quran. Berbeza kalimah Al-kitab kalau disebut dalam kitab An-Nahu. Ketika itu Al-kitab dengan makna kitab Imam Sibawaih. Imam Sibawaih ada nama kitab. Ada kitab yang bernama Al-kitab. Dan di Kelantan baru ni, ketika saya balik Kelantan, jumpa satu tempat nama dia Jalan Sibawaih. Boleh jadi orang kat situ alim lah dulu. Boleh jadi tok guru kat situ yang bagi nama jalan tu dengan Jalan Sibawaih. Kalau orang biasa tak kenal Sibawaih tu siapa dia. Jadi di Kelantan tu ada satu tempat nama dia Jalan Sibawaih. Kat kampung. Boleh jadi orang alim lah kat kawasan tu pada zaman dulu. Sebelum dinamakan tempat tu, orang alim duduk. Jadi orang alim tu yang bagi nama jalan tu dengan Jalan Sibawaih. Boleh jadilah. Saya tak tahu juga. Jadi Al-Kitab dengan mana Al-Quran. Dalil dia ialah فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَنْحَرْ, sembahyanglah wahai Muhammad untuk Tuhan kamu dan sembelihlah. أي صَلِّ الْعِيدَ وَنْحَرِ النُّسُكْ, sembahyanglah hari raya dan apa? وَنْحَرْ النُّسُكْ, dan sembelihlah binatang korban. Jadi Allah Ta'ala sebut وَنْحَرْ أي وَنْحَرْ النُّسُكْ, sembelihlah binatang korban. Itu dalil pensyariatan korban. Dan juga khabar daripada Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah, annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dhahha bikabshaini amlahaini aqranaini,
Sesungguhnya Nabi Muhammad SAW berkorban dengan dua ekor kibas. Yang amlah. Amlah ni kalau tengok dalam kamus dia sebut hitam yang bergabung dengan warna putih. Jadi Nabi sembelih dua ekor kibas yang hitam yang bergabung dengan putih. Sebab yang kamus lagi sebut hitam yang kepala dia tu warna putih. Tu amlah. Aqranaini dan juga yang ada tanduk. Dan banyaklah dalil-dalil yang lain. Kita tak baca lah. Okey, itu selesai. Muqaddimah dia. Wahiyah sunnatun mu'akkadah. Jadi, udhahiyah korban hukum dia sunnah mu'akkadah. Sunnah fi haqqina. Dalam syarikat ini sebut sunnah fi haqqina. Sunnah bagi pihak kita. Ada pun pihak Nabi dianggap sebagai wajib. Ada khususiat khusus bagi Nabi. Sebahagian perkara wajib bagi Nabi, sunat bagi kita. Antara lain ialah korban lah, sunat bagi kita. Tak, sunnah bagi Nabi. Sunat bagi kita, wajib bagi Nabi. Jadi kalau kita tak puas hati dengan Nabi, apa saya boleh kahwin ramai tak? Kita buat juga yang ni. Kita nak kahwin ramai, lebih daripada empat. Yang ni buat dulu. Benda yang wajib bagi Nabi ni. Qiyamulay asalnya wajib bagi Nabi yang buat. Sebab wajib bagi Nabi yang buat juga. Sebab kamu nak khusus. Yang Nabi, kamu nak juga bagi pihak kamu. Tapi kita tak yang bernafsu, kita sukalah. Tapi yang berkait dengan amalan, kita tak suka. Okay. Jadi disebut dalam mazhab kita, udhiyah korban ialah sunnah. Sunnah. Mu'akkadah sunnah yang sangat dituntut bagi pihak kita. Adapun pihak Nabi dianggap sebagai wajib. Tak buat berdosa lah. Walau liman biminan bimina wa in ahda. Sekalipun orang tu berada di Mina sedang buat haji. Sunat juga bagi dia berkorban. Sekalipun dia telah ahda. Ahda ni maksud dia apa? Dia bawa binatang daripada tempat dia. Bawa ke Mekah. Lepas tu sedekah di Mekah. Sembelih di Mekah dan bahagikan apa tu binatang tu di Mekah. Sebagai satu hadiah lah. Tapi binatang tu dibawa daripada tempat dia. Sekarang mungkin tak ada dah lah. Tapi zaman dulu orang bawa binatang tu daripada tempat dia, tempat masing-masing, bawa ke Mekah. Sampai ke Mekah disembelih. Tu kita panggil Al-Hadiyu. Al-Hadiyu. Sekalipun orang tu telah bawa binatang atas nama Al-Hadiyu dan disembelih di sana dan disedekahkan kepada orang kawasan keliling tu, kekal disunatkan bagi pihak dia untuk buat korban. Sebab dalam khabar Tirmizi, dalam sunan Tirmizi, Nabi sebut, Umirtu bin nahri wa huwa sunnatun lakum. Aku dituntut, aku disuruh untuk berkorban dan ia, iaitu korban itu sunnah bagi kamu, tidak wajib lah. Adapun bagi pihak aku, wajib. Dalam Manhajul Qawim, karangan Imam Ibn Hajar, disebut, hiya sunnatun alal kifayah. Sunnat alal kifayah. Jadi kita ada fardu ain. Lepas tu fardu kifayah. Fardu ain macam sembahyang lima waktu lah. Lepas tu fardu kifayah. Macam sembahyang jenazah. Sebahagian buat, settle lah. Yang lain tu, tak dapat dosa dah. Lepas tu kita ada sunnah. Sunnah ain, sunnah al-kifayah. Tu. Sunnatul Ain, contoh macam semayang rawatib lah. Rawatib lepas maghrib tu, dituntut bagi setiap orang. Tak boleh saya semayang, wakil bagi apa tu keluarga saya. Jadi orang lain tak dituntut dah untuk semayang, tak? Jadi sunnatul Ain, setiap orang tu dituntut untuk semayang secara sunnah. Ada benda yang dianggap sebagai sunnah al-kifayah. Antara lain ialah korban. Bila seorang daripada keluarga dah buat, tuntutan bagi pihak yang lain tu dah gugur. Cuma pahala kekal dapat pada orang yang buat sahaja, yang tak buat tak dapat pahala, yang kita akan bincang nanti. Sunnatun al-kifayah, sunnat kifayah yang lain ialah ketika nak bersama isteri. Sunat baca doa tak? Seorang baca, dah memadai dah untuk gugurkan tuntutan bagi pihak yang kedua. Lepas tu kalau tak silap, kita nak makan. Contoh dalam talam, duduk lima orang keliling tu, keliling talam tu, sunat baca doa. Kalau seorang baca, dah gugur dah tuntutan untuk pihak yang lain baca. Kalau semua baca lebih baik. Cuma, kalau seorang baca tu, tuntutan untuk bagi pihak yang lain tu baca, dah gugur. Berbeza kalau sembahyang sunat selepas maghrib tadi tu. Kalau seorang sembahyang, kekal yang lain dituntut juga untuk sembahyang. Sunat kifayah ni ada dalam berapa? 6, kalau tak silap. 6-7, gitulah. Ada orang buat syair. Ulama kita buat syair. Okey. Jadi, sunnah mu'akkadah. Okey, baca. Wa yukrahu liman tusannu lahu tarkuha. Dan bagi orang yang mampu untuk berkorban,
makruh bagi dia tinggal untuk berkorban. Contoh, kita dah ada makanan, minuman, tempat tinggal untuk sehari semalam, untuk hari pagi raya dengan malam raya. Lepas tu kita ada duit lebih dalam bank, RM40,000, RM50,000 tak. Jadi kita mampu untuk berkorban. Tiba-tiba kita tidak berkorban, jadi hukumnya makruh ketika itu. Kalau kita mampu, maka dia sunatkan bagi kita berkorban. Tiba-tiba kita tidak berkorban, hukumnya makruh. Ya? Sebab ada khilaf mengatakan wajib berkorban. Okay. Sebab wujudnya khilaf yang mengatakan wajib berkorban, amisam makanat afdala min sadaqati tatawu, oleh itu korban ini lebih afdal, lebih banyak pahala dia daripada sedekah at-tatawu yang telah kita bincang sebelum ni lah. Lepas tu dalam Bishara Karim sebut lagi, dalam apa tu, Manhajul Qawim ni mudah sikit, tapi Bishara Karim ni lebih luas lah perbincangan dia, walaupun lebih susah sebenarnya nak faham. Wa inna ma tusannu li hurrin aw muba'adin li muslimin rashid, na'am, li aslin qadirin bi an malaka zaidan amma yahtajuhu yawm al-'id wa laylatahu wa ayyam at-tashriq ma yahsulu bihi al-udhhiyah kama fi bujairimi bajimdu bujairimi tadhhiyatun an far'ihi min mali nafsihi. Jadi pun adapun disunatkan korban ni bagi orang yang merdeka macam kita lah, sekarang tak ada hamba lah. Ha, kecuali lah kalau pergi apa negara ISIS. Ya. Kalau jumpa negara ISIS, ada hamba lagi. Ha, tu sesat lah tu. Sesat lagi menyesatkan. Wa inna ma tusannu li hurrin. Adapun ibadah korban ni disunatkan bagi orang merdeka macam kita. Au muba'at muslimin rasyid. Ataupun orang yang muba'at. Muba'at ni hamba separuh. Ha, contoh kita beli Zaid. Kita beli Zaid tu kongsi duit dengan kawan kita. Kita bayar separuh, kawan kita bayar separuh. Jadi separuh milik kita, separuh lagi milik si Zaid. Milik kawan kita. Jadi kita merdekakan bahagian kita. Aku merdekakan bahagian aku daripada tubuh Zaid ni. Ketika itu merdekalah bahagian kita. Cuma bahagian kita separuh sahaja. Jadi separuh daripada Zaid merdeka. Separuh daripada badan Zaid yang lain tu tidak merdeka. Sebab kekal hamba kepada kawan kita ni. Tu kita panggil hamba muba'at. Hamba muba'at yang hamba muba'at tak juga dituntut untuk berkorban. Dengan syarat sama ada hamba muba'at ataupun orang yang merdeka, dituntut untuk berkorban tu dengan syarat mereka tu Muslim dan juga Rashid. Rashid ni bukan nama dia tu Rashid. Tak. Rashid ni orang yang apa? Yasluh di, fi dinihi muslihun. Apa tu? Fi dinihi wa malihi. Orang yang molek pada sudut pegangan agama dan juga pada sudut pegangan harta. Namanya dia bertasaruf dengan harta dia tu molek. Ha, coklat yang harga RM2, dia beli RM2. Tak bayar RM10 batu belah lagu tu. Atau bayar RM1,000 batu belah lagu tu. Dia tak buang duit dekat dalam longkang. Tak buang duit dalam kolam. Mana bukan tafih lah. Bukan safih. Bukan bodoh. Dia tak. Dia Rashid. Cerdik. Pandai. Apa tu. Bertasaruf dengan duit yang dia ada. Dan juga muslih lidinihi. Ataupun dia tu molek pada sudut pegangan agama. Semayang tak tinggal. Tak buat perkara-perkara yang menyebabkan dosa besar dan sebagainya. Itu dipanggil sebagai Rashid. Jadi Muslim. Jadi orang yang merdeka ataupun muba'at, hamba muba'at. Yang Muslim dan juga Rashid. Disunatkan bagi mereka untuk berkorban. Kalau cukup syarat-syarat lain lah yang akan dibincangkan nanti. Begitu juga disebut dalam kitab ni, na'am li aslin qadirin. Sunat juga bagi orang yang asal. Asal ni ayah lah. Tak, contoh saya. Qadirin bi'an malaka. Saya ni ayah kepada Fatimah. Dan saya ni mampu. Dengan mana apa? Mampu saya memiliki. Saya mampu dengan mana saya memiliki duit. Ha? Untuk makan minum pada yaum al-aid. Pada hari raya. Pada malam hari raya. Dan juga pada ayyamut tasyrik. Jadi 10, 11, 12, 13. 4 hari ni saya ada duit. Untuk tanggung keluarga saya. Macam tu dalam 4 hari tu mungkin sehari tu 50. 4 hari tu dalam RM200. Saya ada RM200. Kat tangan tak? Lepas tu dalam bank berlebih-lebihan. Contohlah, ni bukan betul ni. Tak. Contoh dalam bank tu ada lebih-lebih. RM400,000, ada RM4 juta, tak. RM2.6 bilion, contohlah. Tak. Jadi duit tu saya ada dalam bank. Tu. Ketika itu sunat juga bagi saya berkorban untuk Fatimah. Untuk farak saya, untuk cabang saya, untuk anak saya lah. Cuma guna duit saya, jangan guna duit anak. Anak tu belum balik. Belum boleh berfikir dengan baik. Kalau tiba-tiba kita ambil duit dia, lepas tu kita berkorban untuk dia, belum tentu dia redha perkara tu.
Dia tak redha, belum tentu dia redha. Kalau dia redha sekalipun dia sebut ayah tak ada masalah lah gunalah duit saya ni, saya nak berkorban. Tetap perkataan dia tu kita tidak ambil iktibar. Sebab dia budak kecil lagi. Jadinya, kitalah. Kalau kita ada kemampuan, kita berkorban untuk anak kita. Maknanya kita beli seekor lembu, seekor kambing, atau satu bahagian daripada lembu, kita berkorban dengan niat untuk anak aku yang masih kecil ni. Tapi duit siapa? Duit kita. Yang guna duit dia. Ha? Okey. Okey. Selesai kat situ. Okey. Summa hiya in ta'addada ahlul bait sunnatu kifayah. Kemudian kita sebut tadi udhiyah ni hukumnya sunnah. Boleh sunnatu ain atau sunnatu kifayah. Sunnatu ain kalau dalam rumah tu tidak ada orang lain, dia seorang saja ada. Memang dia duduk seoranglah. Ketika itu sunat bagi pihak dia kalau dia mampu untuk berkorban. Tapi kalau ahlul bait, keluarga dia tu berbilang-bilang. Contoh, kat rumah saya ni, ayah saya dengan adik-beradik yang lain lah. Anak-anak dia ni, termasuk saya. Tak. Jadi, ahli kepada rumah tu berbilang-bilang. Ketika itu sunnah kifayah. Tuntutan tu sunnah kifayah sahaja. Dengan makna kalau seorang buat, contoh saya korban, dah gugur tuntutan, tolak untuk berkorban kepada pihak ayah saya, pihak adik saya, pihak abang saya. Yalah, ha? Walaupun pahala hanya dapat kepada orang yang buat sahaja. Orang yang tak buat tetap tidak dapat pahala. Kalau betul dalam bank ada lebih-lebih, setiap lagi anak PM nombor akaun, sedekah ke anak sikit boleh, tak ada masalah. Ha. Kita rahmatan lil alamin kita ni. Tak ada masalah insyaAllah. Kita bagilah duit RM3 insyaAllah. Hari raya duit anak. Raya, duit raya kepada anak. Okey. Fama'na kauniha sun. Okey, jadi sebut kat sini. Fi tuhfah yuhtamalu anal murad bi ahlil bait. Apa maksud ahlul bait? Ahlul bait. Bukan ahlul bait. Rasulullah tak ni ahlul bait. Ahli kepada rumah. Ahli-ahli rumah. Apa maksud dia? Khilaf sesama ulama'. Dalam tuhfah disebut ihtimal, kemungkinan maksud kepada ahlul bait ialah aqaribur rijal wan nisa, kaum kerabat lelaki dan kaum kerabat perempuan. Ini semua kaum kerabat lelaki, kaum kerabat perempuan. Kalau seorang buat dah memadai dah gugur dah tuntutan bagi pihak yang lain. Okey. Fa ma'na kauniha sunnata kifayatin ma kauniha tusannu likulli minhum suqutut talaq. Okey. Disebut bawah tu lagi, makna udhiyah tu sunnah kifayah. Sedangkan udhiyah tu sunnah bagi setiap orang. Contoh dalam rumah tu ada 5 orang yang mampu, sunat bagi tiap orang untuk berkorban. Macam mana kita boleh sebut sunnah kifayah kalau sunat tu ialah bagi tiap-tiap orang buat? Sebab kalau kita faham sunnah kifayah ni, sekali faham sunnah kifayah, seorang buat, setelah yang lain. Tapi kat sini, sunnah kifayah disebut dalam kitab, sunat bagi tiap orang kalau mampu 5 orang tu yang mengurupkan ahlul bait. Jadi apa makna sunnah kifayah sebenarnya? Disebut, فَمَنَا سَقَوْنِيَا سُنَّةَ كِفَيَهْ مَا أَقَوْنِيَا تُسَنُّ لِكُلِ مِنْهُمْ. Maknanya sunnah kifayah. Sekalipun disunatkan bagi setiap orang kalau mampu, ialah, makna sunnah kifayah tu ialah, سُقُوتُ طَلَقْ بِفِعْنِ الْغَيْرِ لَهَا. Gugurnya tuntutan bila orang lain buat. Jadi 5 orang, ahli keluarga tu, semua mampu. Seorang buat, dah gugur tuntutan bagi 4 orang yang lain. Bukan bermaksud bila seorang buat 4 orang yang lain tu dapat pahala tak? Yang dapat pahala hanya seorang je lah. Sebab dia yang buat, yang lain tak dapat pahala. Itu masuk sunnah kifayah kat sini. Ayuhtamalu anal murad bihim ma yajma'uhum nafaqatu munfiqin wahid walau tabarru'an. Ihtimal juga maksud bagi ahlul bait ialah ma yajma'uhum nafaqatu munfiqin wahidin walau tabarru'an. Orang-orang yang dihimpunkan oleh seorang yang menanggung mereka. Walaupun orang yang menanggung mereka itu secara tabarruk, secara sedekah. Itu menurut sebahagian yang lain lah. Ihtimal maksud bagi ahlul bait ialah ma yajma'uhum nafaqatu munfiqin wahid walau tabarru'an. Contoh, rumah saya ni ada 5 orang. 5-5 tu, ada yang dah baligh, ada yang belum baligh. Okey. Dalam 5 orang tu, contoh ada dalam 2 orang dah balik, 3 orang dah balik, 2 orang belum balik. Contohlah. Okay. Lepas tu 5 orang ni, tak, ditanggung oleh seorang. Ayah saya lah tanggung semua sekali ni. Okay. Ketika itu, 5 orang ni dianggap sebagai ahlul bait. Sebab 5 orang ni dihimpunkan
oleh seorang yang menginfakkan ke atas mereka, seorang yang memberi nafkah kepada mereka. Sekalipun orang yang memberi nafkah tu secara tabarruk, secara sedekah. Sebab dalam Islam, ayah tidak wajib tanggung anak kalau anak tu dah baligh dan mampu bekerja. Jadi dalam 5 orang keluarga saya tadi, 2 orang belum baligh. Jadi ayah saya wajib tanggunglah. Tapi 3 orang dah baligh, sekalipun belum habis belajar, sekalipun masih duduk di rumah ni, pada hakikat sebenar mereka ni tak wajib ayah saya tanggung. Kalau ayah saya tanggung juga itu min babil ihsan. Jadi kalau ayah saya bagi itu tabarruk, sedekah daripada ayah saya, mak saya. Ya tak? Okay, mereka 5-5 ni, orang yang baligh, orang yang tidak baligh, orang yang wajib ayah saya tanggung, orang yang tak wajib ayah saya tanggung ni, mereka ni dihimpunkan oleh seorang yang menginfakkan ke atas mereka, yang bagi nafkah ke atas mereka, itu iaitu ayah saya. Yang 5 orang ni kita panggil sebagai ahlul bait. Sebahagian ulama sebut lagu tu. Wafi mimra', wafi mimra' ni Imam Ramli lah. Dalam Nihayatul Muhtaj disebut ahlul bait ialah man man yalzamu nafaqatuhum in ta'addadat al-buyut. Ni. Siapa-siapa yang wajib kita bagi nafkah kepada mereka sekalipun rumah tu berbilang-bilang. Contoh kita ada 3 rumah. 1, 2, 3. Rumah pertama, mak ayah kita duduk. Rumah kedua, anak-anak kita duduk. Rumah ketiga, kita duduk. Dalam masa yang sama, kita ni sebagai ayah, wajib tanggung ayah kita. Sebab ayah kita miskin, wajib kita tanggung. Begitu juga anak kita sebab dia belum baligh. Nah, ataupun cacat dan sebagainya, wajib kita tanggung. Jadi walaupun rumah tu ada 3, tak, kekal dianggap sebagai ahlul bait. Satu ahlul bait. Sebab apa dianggap sebagai ahlul bait? Sedangkan rumah tu ada 3. Sebab dihimpunkan mayazam nafaqatum. Sebab mereka ni lah orang yang wajib kita bagi nafkah. Jadi dengan makna kalau saya bagi nafkah, kalau saya korban, tuntutan bagi pihak ayah saya yang duduk rumah lain, tuntutan bagi pihak anak saya yang duduk rumah lain ni, yang masih bawah tanggungan saya, ketika itu dah tidak ada. Cuma tetap pahala dapat ke saya seorang lah, sebab saya yang buat. Suku tu talak minhum. Okey. Okey. Selesai kat situ. Selesai. La tajibu illa bin nadri. Wa biqawli ahadhi udhiyatun. Dalam kitab Manhajul Qawim sebut, walau fa'alaha wahidun min ahli bait, kalau salah seorang daripada ahli bait tu buat, selesailah. Dah memadai pada sudut apa, gugurnya tuntutan. Pahala kekal yang buat saja dapat, yang tidak buat tak dapat. Dan kita sebut tadi, kekal sunat tu masih ada pada setiap orang. Cuma tuntutan tu dah gugur. Fa in taraquha kulluhum kurih. Kalau semua sekali tak buat ahli bait, maka hukum dia makruh. Makruh dah. Selesai. La tajibu illa bin nadhari. Udhiyah ni tidak wajib kecuali dengan nazar. Korban ni tidak wajib kecuali dengan nazar. Contoh kita sebut seperti kasail qura, seperti ibadah-ibadah yang lainlah. Ibadah-ibadah sunat yang lainlah. Puasa sunat dan sebagainya tidak wajib kecuali dengan nazar. Nazar contoh kita sebut lillahi alayya an udhi bi hadhihi. Bagi Allah Ta'ala ke atas aku, untuk aku berkorban dengan lembu ini. Lembu tu ada depan kita, lembu ini. Itu mu'ayyan lah, tertentu. Ataupun kita sebut lillahi alayya an udhahi bishah. Bagi Allah ke atas aku, untuk aku berkorban dengan seekor kambing. Mana-mana kambing sekalipun. Iaitu mubaham. Ataupun kita sebut sebagai fidhimah lah. Okey. Ataupun kita sebut alayya an udhahi, ke atas aku untuk sembelih lembu ini, kambing ini. Ataupun ke atas aku untuk sembelih seekor kambing, mana-mana kambing. Okey, ataupun au in malaktu syatan fa alayya an udhahi biha. Jadi dalam bab nazar ni ada 2 . Nazar secara muayyan kita tentukan lembu kambing tu. Yang kedua nazar secara mubham ataupun bukan mubham, fi dhimmah. Kalau secara muayyan tu kita sebutlah lillahi alayya an udhahi bihadhi. Bagi Allah ke atas aku untuk aku sembelih dengan lembu ni, lembu depan mata ni. Itu ada hukum dia tu. Kalau mati dan sebagainya ada hukum, sebab kita dah tentukan lembu tu kita nak sembelih. Bukan lembu lain. Jadi kalau lembu tu mati macam mana? Kalau lembu tu patah kaki macam mana?
Sebab kalau patah kaki tak boleh sembelih kalau dalam asal hukum bagi korban. Lepas tu ada juga korban fi dhimmah. Fi dhimmah tu kita hutang atas bahu gitu lah. Dia sebut lillahi alayya an udhahi bi syah. Bagi Allah Taala ke atas aku untuk aku sembelih seekor kambing. Kambing yang mana? Kambing. Mana-mana nama kambing aku akan sembelih nanti. Sama ada ni, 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 ni. Ha, itu ada hukum hakam dia pula. Ha, kalau mati dan sebagainya. Ha? Itu jelas ha? Kita ada nazar secara muayyan, ta'yid. Kita tentukan memang binatang ni, depan mata aku ni lah yang aku nak sembelih buat korban. Ada satu lagi aku nak sembelih seekor kambing. Ikutlah kambing mana-mana pun. Yang ni ke, yang yang kat rumah orang lain ke, yang akan aku beli nanti ke. Yang penting kambing, nama dia kambing aku akan sembelih. Itu dianggap sebagai nazar cuma fi dhimmah. Fi dhimmah ni atas bahu kita, hutang sebagai satu hutang. Au in malaktu syatan fa alayya an udhahi biha. Ah tu. Ataupun kita sebut in malaktu syatan, kalau aku memiliki seekor syah, seekor kambing, fa alayya an udhahi biha, maka ke atas aku untuk aku sembelih sebagai korban. Bagi binatang tu lah. Kita sebut lagu tu. In malaktu syaitan. Kalau aku memiliki seekor kambing, maka wajib ke atas aku untuk aku sembelih binatang tu. Tu. Waktu tu, wajib kita sembelih. Kalau kita memiliki seekor kambing dengan cara beli ataupun bagi hadiah dan sebagainya. Bi khilafi in malaktu hadhihi fa'alayya an udhahi biha. Ini bahasa Arab lah. Berbeza kalau kita sebut, kalau aku memiliki binatang ini. Kita depan kita tu ada seekor kambing. Kita sebut, kalau aku memiliki, waktu tu kita tak memiliki lagi kambing tu. Jadi kita tidak memiliki kambing tu, kita sebut, kalau aku memiliki kambing depan mata aku ni, maka aku akan sembelih dia buat korban. Ketika itu tidak sah. Sebagai nazar. Ha, sebab li'annal mu'ayyan la yasbutu fi dhimmah. Jadi ada dua gambaran. Pertama, kita sebut, kalau aku memiliki seekor kambing. Mana-mana kambing sahajalah. Kambing ni ke kambing tu ke, mana-mana kambing. Maka aku akan sembelih binatang tu sebagai korban lah. Nazar, secara nazar. Jadi lepas tu kalau kita memiliki seekor kambing, mana-mana kambing sekalipun wajib kita korbankan dia. Sembelihkan dia. Berbeza kalau kita sebut in malaktu hadhi. Kalau aku memiliki kambing ini, kambing yang duduk depan mata aku ni, kalau aku memiliki dia, maka wajib kat atas aku untuk korbankan dia sebagai korban, sebagai binatang korban. Ketika itu tidak wajib kita korbankan, malah tidak sah nazar ketika itu. Sebab apa kita sebut satu kaedah di anil muayyan la yathbutu fi dhimmah. Perkara yang muayyan, perkara tertentu, tertentu tu kita dah tentukanlah binatang tu yang kita nak korban. Kalau aku memiliki binatang ni, maka aku akan korbankan dia. Ketika itu al muayyan la yathbutu fi dhimmah. Perkara yang tertentu tidak tersabit, tidak boleh sabit atas bahu gitu ya, la yathbutu fi dhimmah. Selesai kat situ. Wa biqawlihi hadhi udhiyatun aw ja'altuha udhiyatan. Jadi la tajibu illa bin nadhri. Udhiyah, korban itu tidak wajib kecuali dengan nazar ataupun dengan perkataan kita, kita sebut hadhihi udhiyatun. Ha, kita ada bela kambing. Kita pergi dekat seekor kambing yang kita bela, kita sebut hadhihi udhiyatun. Ini ialah binatang korban. Ha, ataupun kita datang kepada seekor kambing yang kita bela, kita sebut ja'altuha udhiyatan. Aku jadikan binatang ini, kambing ini sebagai udhiyah, sebagai binatang korban. Semata-mata kita sebut lafaz tu, dah menjadikan wajib bagi kita korban binatang tu nanti. Macam mana gambaran? Kita ada kambing, 10 ekor lah bela kambing. Tak. Kita pergi dekat seekor kambing tu, kita pegang, kita sebut hadhihi udhiyatun. Ini ialah binatang korban. Ataupun kita sebut ja'altuha udhiyatan. Aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban. Ketika itu, wajib kita sembelih binatang tu nah, nanti ketika mana datang waktu untuk kita sembelih. 10 Zulhijjah, 11, 12, 13 Zulhijjah. Ha, jadi wajib korban dengan dua cara. Pertama dengan nazar, yang kedua dengan ja'al. Orang panggil al-wajib bil-ja'al. Wajib dengan cara ja'al. Ja'al ni kita buat lah. Kita yang sebut ini ialah udhiyah, binatang korban aku. Ini aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban aku. Ketika itu wajib kita korbankan binatang itu. Okey. Di zawali milkihi anha bi mujarrad at-ta'yin kama law nadhara tasadduq bi malin ayyanahu wa lazimahu dhabhuha fi waqtiha ada'an.
Sebab apa wajib bila kita sebut ini ialah binatang korban aku? Ini ialah aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban. Bila kita sebut lagu tu kepada binatang kita, maka jadi wajib kata kita sembelih binatang tu. Sebab apa? Li zawali milki anha bi mujarradi ta'yin. Sebab bila kita mentakyinkan, menentukan ini ialah binatang korban aku, ketika itu automatik binatang tu telah berpindah milik. Daripada milik kita kepada milik orang fakir miskin. Kita datang kepada binatang kita, kita sebut aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban. Ja'al tuha udhiyatan. Ketika itu secara automatik telah berpindah milik. Binatang itu daripada milik kita kepada milik orang yang fakir miskin. Oleh sebab itu wajib kita korbankanlah sebab dah berpindah milik. Bukan milik kita dah. Jadi kita kena korban dan kita bagi kepada fakir miskin. Sebagaimana kalau kita nazar untuk bersedekah. Dan kita tentukan duit yang kita nak sedekah tu. Ni. Ni contoh duit. Contohlah. Ni bukan duit, ni coklat ni. Ni contoh. Jangan buat apa tu status. Tak. Ada orang yang sesat ni. Dia kata ini ialah duit. Janganlah sampai tahap lagu tu. Ini bukan duit. Ini ialah coklat. Cuma saya buat contoh. Orang sekarang bukan boleh kira. Tak. Orang sekarang belajar ni dia nak cari apa tu kesalahan. Macam guru kami sebutkan mesti lah. Pergi ke kelas. Ni dengan niat nak cari. Dia baru belajar nahu. Jadi kat mana Syekh ni salah? Takut baca fil baita ke bagi bawah. Ataupun baca baris salah ke. Tak. Dia nak cari tu tujuan dia mari. Syekh mana-mana pergi tu tujuan dia. Sedangkan perkara tu biasalah. Tersilap sebut tu. Ataupun kadang terlupa baris tu. Sebab bahasa Arab ni bukan mudah-mudah. Terutama jenis apa tu. Baris dia tu ditentukan dengan semata-mata an-nukul. Tak boleh dikiaskan. Itu jam. Susah. Kita tengok kamus betul. Jadi kalau tersilap tu, kita maafkanlah. Terutama guru-guru kita yang kita dah iktiraf sebagai alim, tersilap baris dua tiga ketul tu. Itu apa? Sabukul kalam ataupun. Dah tak? Zaman sekarang ni nak jadi nak cari yang pure alim sekatu buat tu susah. Susah sangat eh. Alim segala bidang ilmu susah. Syekh Imam Nawawi, Syekh Ahmad Al-Fatani dan sebagainya mahir beberapa bidang ilmu, banyak bidang ilmu susah. Iklan kejap. Okey. Baca. Jadi kalau ini duit saya, saya katakan aku jadikan duit ini sebagai sedekah. Saya tentukan duit ini. Tak, ketika itu duit itu secara automatik telah berpindah milik daripada milik saya kepada milik orang lain dan wajib saya sedekahkan duit itu. Sebab duit yang tertentu, duit saya dah saya tentukan betul. Duit ini yang saya akan sedekah. Okey. Dan wajib ketika itu kita sembelih binatang yang telah kita wajibkan dengan ja'al tu pada waktu yang sepatutnya lah, iaitu pada waktu 10, 11, 12, 13 Zulhijjah. Okey. Wa inna ma lam yazul milkuhu an qinnin nadhara an ya'tiqahu illa bi'taqi wa in lazimahu li anna al-milka huna yantaqil lil masakin wa thumma la yantaqil bal yanfaqu anhu ikhtisasu al-adamiyyin. Nah, dalam kitab apa tu Manhajul Qawim sebut wala yajuzu lahu at-tasarruf fiha bi nahwi bay'in aw ibdalin walau bi khairin minha. Okey. Bila kita dah tentukan binatang itu sebagai binatang korban, dia sebut hadhi udhiyatu, ini binatang korban aku. Ja'altu udhiyatan, aku jadikan lembu ini sebagai binatang korban. Ketika itu wajib kita apa itu korbankan binatang itu. Dalam Manhajul Qawim tambah, ketika itu wajib kita sembelih binatang itu. Dan tak boleh kita bertasaruf. Lepas kita sebut kalam, lafaz lagu tu, tak boleh kita jual binatang tu, lembu tu, kambing tu, tak boleh jual lah. Sebab memang wajib kita korban. Ataupun kita tukar dengan binatang yang lain, tak boleh. Kita sebut binatang ini, binatang A ni, iaitu kambing A. Tak, tiba-tiba kita nak tukar dengan kambing B untuk buat korban. Sekalipun kambing B tu lebih besar, lebih gemuk, lebih baik daripada apa tu kambing A, tak boleh. Kita kena sembelih kambing A juga, tak boleh sembelih kambing B. Sebab memang kita tentukan yang A tu untuk buat korban, bukan B. Tu cerita dia. Wa innama lam yazul. Okay. Adapun tidak hilang milik. Kalau kita bebaskan seorang hamba, kalau kita nazar untuk bebaskan seorang hamba, kecuali dengan i'taq, kecuali dengan kita lafazkan sungguh untuk bebaskan dia. Tak. Apa cerita dia? Cerita mudah je. Lagu ni cerita dia. Ada seorang hamba, saya memiliki seorang hamba.
Okay, hamba tu kalau saya bernazar untuk membebaskan dia. Tak. Ketika itu, hamba tu kekal tidak berpindah milik daripada milik saya kepada milik orang lain kecuali dengan saya sebut a'taqtu, dengan lafaz aku bebaskan hamba ini. Jadi apa beza dengan yang atas? Bab korban kita sebut tadi semata-mata kita sebut hadhi udhiyatun. Aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban. Semata-mata kita sebut lagu tu terus berpindah milik daripada milik kita kepada milik orang fakir miskin. Tapi dalam bab hamba, kalau kita sebut aku bernazar untuk bebaskan hamba ini. Tak. Ketika itu tidak berpindah milik daripada milik kita kepada milik orang lain. Sedangkan gambaran dia sama. Yang atas iaitu pada bab korban kita sebut aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban. Berpindah milik terus. Daripada milik kita kepada milik orang lain. Bab hamba kita sebut aku bebaskan hamba ini. Aku bernazar untuk bebaskan hamba ini. Bila kita sebut lagu tu kekal hamba tu milik kita. Dia akan jadi milik, dia akan jadi terbebas mesti dengan lafaz juga, tidak memadai dengan semata-mata nazar, berbeza dengan ba'u dhahiyah. Jadi apa beza dua ni? Saya sebut li'anal milka huna yantaqil lil masakin. Sebab pada ba'u dhahiyah, ba'u korban, pemilikan tu berpindah daripada milik kita kepada milik orang fakir miskin. Aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban. Ketika itu berpindah milik daripada milik kita kepada milik masakin, orang fakir miskin. Tak. Adapun dalam bab hamba, tidak berpindah milik. Aku bernazar untuk bebaskan hamba ini. Okay. Ketika saya sebut lagu tu, hamba tu berpindah milik daripada milik saya kepada milik siapa? Ha? Taklah kita kata berpindah milik daripada milik saya kepada milik hamba. Benda hamba tu telah memiliki diri sendiri. Tak boleh sebut lagu tu. Sebab hamba tak boleh memiliki diri sendiri. Hamba tu, dia hamba bila hamba tak boleh memiliki. Jadi tak boleh kita katakan pemilikan tu berpindah daripada milik saya kepada milik hamba tu sendiri. Dia tu hamba saya. Tapi bila saya sebut aku bernazar untuk bebaskan hamba ini, ketika itu berpindah milik daripada milik saya, hamba tu daripada milik saya kepada milik hamba tu sendiri lah. Dengan mana dia telah memiliki diri sendiri dan dia bebas. Kita tak boleh sebut lagu tu. Kita tak boleh sebut pemilikan tu berpindah daripada pihak saya kepada pihak hamba. Sebab hamba, bila nama hamba, dia tak boleh memiliki benda. Sebab dia itu sendiri ialah milik tuan dia. Dia itu sendiri. Zat, badan dia tu milik orang lain. Macam mana nak memiliki benda? Macam mana nak memiliki sesuatu kalau dia itu sendiri milik orang lain? Jadi pada bab korban, boleh berpindah sebab daripada milik saya kepada milik orang miskin. Bab hamba tak boleh berpindah milik sebab ketika dia jadi milik saya lah. Saya orang yang merdeka boleh memiliki. Okay, kalau saya sebut sahaja aku bernazar untuk membebaskan hamba ini. Adakah kita sebut berpindahnya milik daripada milik saya kepada milik hamba? Tak boleh kita sebut lagu tu sebab hamba tak boleh memiliki. Itu beza dia lah. Bal yanfaqu anhu ikhtisasul adamin. Cuma bila saya sebut lagu tu, apa tu telah terpisahlah daripada hamba itu ikhtisasul al-adamiyin. Okay, lagu tu. Yang kekal selepas itu wajib saya bebaskan hamba itu. Okay. Dalam hasyiah bawah ni ta'liq pada manhajul qawim ni syaitakan darul min'ah disebut fi hamish wal farqu anna al-udhiyata iltizam qurbah fi aynin liman huwa milkun liman huwa والفرق ان الاضحيه التزام قربه في عين لمن هو اهل للملك. Beza antara bab korban dengan bab hamba ialah korban ni ialah iltizam qurbah, kita melazimkan satu ibadat kat atas diri kita pada satu ain, pada satu zat iaitu binatang itu, liman huwa ahlul lilmin, kepada orang yang layak untuk memiliki iaitu orang miskin. Jadi bila kita sebut ja'an tu udhiyatan boleh berpindahlah. Sebab kita melazimkan satu ibadat daripada pihak kita kepada pihak orang lain yang layak memiliki iaitu orang miskin. Okey, fanuq huwa hum al-masakin wal fuqara. Fanuqil al-milku anhu ilaihim bi khilaf al-ithq fa innahu iltizam qurbatin liman laysa ahla lil-milk fil hal. Berbeza pada bab hamba. Saya bernazar untuk bebaskan hamba ini. Ketika itu kita tak boleh katakan dia ni berpindah milik kepada hamba tu berpindah milik daripada diri saya kepada hamba itu sendiri. Sebab apa?
liman huwa ahlan lil milki fil hal, sebab hamba tu tidak ada kelayakan untuk memiliki ketika mana dia jadi hamba. Ha, okey, wa ma'a zalika la yajuzu bai'u. Walau bagaimanapun saya sebut tak bolehlah kita jual bila kita dah nazar untuk bebaskan hamba itu. Dengan mana lepas tu kita kena bebas sungguhlah. Cuma mesti dengan lafaz. Dia sebut ataqtuka. Bila kita sebut lagu tu barulah hamba tu terbebas. Barulah pemilikan daripada hak kita dah jadi bebas, bukan jadi milik kita dah. Tapi selagi mana kita boleh sebut ataqtuka, kekal hamba tu milik kita lagi. Sudah tak? Berbeza dengan bab udhiyah. Okey, jadi kita sebut tadi la tajibu illa bin nadri wa bi qawlihi ahdi udhiyah, tidak wajib udhiyah kecuali dengan nazar dan juga dengan perkataan, dengan lafaz adhihi udhiyatun au ja'altuha udhiyatan, aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban ataupun ini ialah binatang korban. Mesti dengan lafaz. Berbeza kalau kita niat, kita keluar, kita tengok lembu yang kita pelihara, tak kita pegang seekor lembu, kita niat dalam hati, ini ialah binatang korban aku dalam hati ni. Ini ialah binatang korban aku. Ataupun kita sebut dalam hati kita, kita hadirkan dalam hati kita, aku jadikan lembu ini sebagai binatang korban. Ketika itu, kekal binatang itu tidak wajib kita sembelih. Sebab mesti dengan lafaz. Dan ketika mana? Wala yahtaj ma'a qawli hadhi udhiyatun liniyah, balla ibrata biniyati khilafuhu, li'annahu sarih. Okey. Soalanlah, kalau kita sebut hadhi udhiyatun, tak. Jadi, binatang tu wajib kita korbankan nanti. Okey, ketika kita sebut tu, adakah wajib kita diat dalam hati? Saya pergi kat binatang milik saya, saya sebut hadhi udhiyatun, ini binatang korban. Ketika saya sebut tu, adakah dalam hati saya kena hadirkan sahaja aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban? Tak wajib. Tak wajib hadirkan dalam hati. Malah dia sebut dalam kitab ni, kalau kita sebut dalam hati lain daripada apa yang kita lafazkan, kekal yang menang akan, yang menang ialah lafaz. Kita sebut hadhi udhiyatun, ini ialah binatang korban. Dalam hati kita sebut, tak, tak, ini bukan binatang korban. Dalam hati kita menafikan perkara tu. Kekal binatang tu akan jadi binatang korban. Ha? Sebab itu sarah, bukan kinayah. Okey. Lepas tu boleh jadi orang tanya lah, ustaz, kalau kita sebut apa yang ustaz sebut tu, maka orang awam biasanya akan apa tu, tersilap. Tersilap lah. Sebab ada orang awam, dia pergi kat binatang ni, dia sebut hadhi udhiyatun, ini binatang korban. Ataupun dia pergi kat binatang ni, dia sebut ini ialah binatang korban aku. Sedangkan dia tidak tahu hukum. Bila dia sebut lagu tu, wajib dia korbankan binatang tu. Tak. Jadi saya sebutlah. Fama yaqa'u minal amati min qawlihim hadhi udhiyatun jahilina ma yatarattabu ala dhalika bal wa in qasadu al ikhbar tasiru bihi manzuratan kama fi Hajim Ibn Hajar dan juga Imam Ramli. Apa yang disebut oleh orang awam, tak disebut binatang ini ialah binatang korban, automatik akan jadi binatang korban. Wajib sedekahkan semua sekali. Sebab wajib, bila wajib tak boleh kita makan langsung. Sekalipun dia tidak tahu apa yang akan berlaku lepas tu, dia tidak tahu bila dia sebut lagu tu akan jadi wajib dikorbankan. Itu sekalipun dia kasut ikhbar, bukan nak insya' ikhbar ni, apa tu, dia nak khabarkan lah, dia nak menceritakan inilah binatang korban. Bukan dia berniat untuk jadikan itu binatang korban, dia hanya nak ceritakan inilah binatang korban. Ha? Kita tahu satu cerita, kita nak ceritakan orang, itu ikhbar. Jadi kawan tu sebut hadhi udhiyatun ni sebagai satu ikhbar, satu cerita. Bukan dia berniat untuk jadikan itu sebagai binatang korban. Walaupun begitu, kata Imam Ibn Hajar, Imam Ramli, kekal binatang tu jadi wajib disembelih atas nama sembelihan yang wajib dan tidak boleh kita makan walaupun sikit lebih-lebih binatang tu. Cuma, lakin qala Sayyid Umar al-Basri, mahallu ma lam yaqsid al-ikhbar, wa illa lam tata'ayyan, fil asli ziyadatu bastun huna. Cumanya, Syekh Sayyid Umar al-Basri sebut, jadi wajib tu, kalau orang awam sebut, ini ialah binatang korban, tempat dia ialah bila dia tidak niatkan ikhbar. Maksudnya dia niat insya'. Orang awam tu keluar, tengok kambing ni, dia sebut, ini ialah binatang korban. Dalam hati dia, memang berniat untuk jadikan binatang korban. Insya' baru nak. Insya' ni apa? Ikhbar ni, dia ada ikhbar dan insya'. Ikhbar ni, kita tahu satu berita, kita beritahu orang lain. Itu ikhbar. Insya' ni, kita baru nak cerita. Kita baru nak lafaz dalam perkataan tu. Tak. Jadi kalau, kata Sayyid Umar Al-Basri, dia sebut, kalau
niat insya' maka jadi wajib. Orang awam tu keluar, memang dia dalam hati memang nak jadikan itu binatang korban. Dia sebut ja'al tu udhiyatan. Aku jadikan binatang ini sebagai binatang korban. Jadi wajib sembelih. Binatang korban itu dianggap sebagai wajib disembelih dan tidak boleh kita makan dan sebagainya. Adapun, kalau dia niat ikhbar, dia niat nak cerita ke orang lah. Tak? Contoh, memang dalam hati dia, nak sembelih binatang tu sebagai sembelihan yang sunat. Sebagai sembelihan yang sunat. Untuk korban ni lah. Tak? Memang dia berazam lagu tu dalam hati dia. Jadi hari tu dia keluar, tak? Dia beritahulah kawan-kawan dia yang datang ke tempat dia ketika hari tu dia sebut, hari udhiyatun. Ini binatang korban. Dengan makna apa? Ini binatang korban yang aku dah niat sebelum ni. Sebagai binatang korban sunat. Jadi dia nak ikhbar, nak cerita ke orang. Ketika itu kekal binatang tu, sunat disembelih, tidak wajib disembelih. Kalau disembelih juga, ketika itu boleh orang tu makan apa yang disembelih. Sebab tidak jadi binatang yang wajib disembelih. Nak baca sikit ya padahal. Kenapa jadi lama lagu tu? Okey. Kita baca lah. Sebab kita baca kitab. Kena baca lah lambat-lambat. Ataupun cepat-cepat. Kena baca. Walau zala waqtul manzurah. Okey, baca lah. Okey. Walau zala waqtul manzurah lazimahu dhabuhuha qada'an. Kalau kita nazar untuk sembelih pada hari ke-10. Tak. Tiba-tiba terlupa pada hari ke-10 tu untuk kita sembelih. Ataupun lebih tepat kita sebut lagu ni lah. Kalau kita bernazar untuk sembelih binatang tu, tak pada hari raya lah. Mana 10, 11, 12, 13. Sekarang ayam muntasyrik. Ha? Tiba-tiba kita lupa. Pada 15 Zulhijjah, habis hari raya, habis ayam muntasyrik dah. Hari tasyrik dah habis. Nah, waktu tu wajib kita qada lah. Kita kena sembelih juga ayat ke-15 tu sebagai qada. Waktu saraf masrafuha. Lepas tu walaupun kita sembelih tu atas nama qada, tetap binatang tu kita kena bagi asingkan ikut pembahagian korban. Okey. Fa in talifat, akan datang pembincangan dia. Fa in talifat au ta'ayyabat fala syai'a alaihi illa mufarrid wa la yu'akhiruha an waqtiha bila udhrin. Kalau kita nazar binatang ini aku nak sembelih. Tak. Tiba-tiba binatang itu mati tanpa apa taksir daripada kita, tanpa sengaja daripada pihak kita, ataupun tak nyabat kambing itu patah kaki, dua belah kaki depan itu patah tak, dan patah dia tu ataupun mati dia tu tanpa taksir daripada kita, kita dah jaga molek dah, cuma macam mana keadaan, mungkin disebabkan hujan ataupun disebabkan atau musibah daripada langit dan sebagainya tak. Hujan batu, ikutlah ceritalah lagu mana pun. Yang penting kita dah jaga molek. Tiba-tiba patah kaki tu ataupun mati binatang tu. Ketika itu, kita tidak wajib ganti dengan binatang yang lain. Okay. Au atlafa au qassar. Ataupun gambaran yang seterusnya, kita sengaja pergi bunuh binatang. Kita sengaja pergi sembelih. Sedangkan kita bernazar untuk korban. Sebelum waktu korban, kita sembelih dah. Kita bunuh dia dengan cara sembelih. Ataupun kita jaga dia, tak jaga dengan molek, cuai. Disebabkan kecuaian kita, dia pun mati. Dhaminaha, waktu tu kita wajib jamin balik. Bil akhtar min qimatiha yawma talafiha. Amin misliha yawma nahr. Walazimahu, idha lazimatul qimah anashtari biha mislaha jinsan wa nawan wa sinan. Ketika itu wajib dia jamin dengan harga yang paling mahal ketika waktu dia musnah. Contoh hari ni musnah binatang tu. Hari ni yang musnah tu ialah kambing. Hari tu dia musnah. Hari ni lah dia mati. Pada hari ni ada 2-3 harga lah. Ada orang jual 700, ada jual, orang jual 600. Kita kena cover dengan harga yang paling mahal iaitu 700. Dengan 700 tu lah kita beli binatang yang sama. Macam binatang yang telah mati yang kita sengaja bunuh itu. Pada suatu jenis, now, dan juga sin jenis tu lembu-lembu lah. Nah, lepas tu dia ada lembu ni, lembu A, lembu B, lembu jenis tu, lembu nauk ni. Kena beli yang sama. Lepas tu umur yang sama. Selesai. Walau nazarat tadhiyata bima'ibatin lazimahu zabuha wa sarfuha bimasrafa
al-udhiyah wala tujzi'uhu udhiyatan ataupun wala tujzi'uhu udhiyatun. Kalau kita bernazar untuk korban dengan satu binatang yang ada aib, contoh binatang kita tu patah kaki, empat-empat patah, kambing itulah. Kita bernazar untuk sembelih binatang tu sebagai binatang korban. Ketika itu wajib kita sembelih binatang tu atas nama korban, wajib kita sembelih binatang itu dan kita kena bagi kepada orang, dan kita kena agihkan dengan pengagihan korban, cuma tidak sah untuk dianggap sebagai binatang korban. Buat negara kita ada binatang yang sakit kaki lah, itu patah kaki, empat-empat kaki patah. Bila empat kaki patah, tidak cukup syarat untuk dinamakan sebagai binatang korban. Ya tak? Okay. Ketika itu, bila kita dah bernazar, asal nazar itu sah. Bila asal nazar itu sah, wajib kita sembelih. Dan wajib juga kita bagi pembahagian binatang itu ikut pembahagian korban. Satu per tiga, satu per tiga, satu per tiga. Itu yang sunat itu. Ikutlah. Yang penting sebahagian daripada tak. Kalau masraful udhiyah, kalau dinazar, wajib semua kita bagi orang. Wajib semua kita bagi orang. Wala tujizu udhiyatun, tapi tidak dinamakan sebagai udhiyah. Bikhilafi ma lau nazara salimatan thumma ta'ayyaba. Berbeza kalau kita nazar untuk sembelih binatang yang molek, tiba-tiba binatang tu jadi aib lepas tu. Ketika itu sah atas nama korban dan juga berlaku ke atasnya hukum hakam korban. Jadi ada dua gambaran. Pertama, kita nazar untuk sembelih binatang yang ada aib. Ketika itu kita sebut nazar itu sah dan wajib sembelih dan wajib dibahagikan dengan cara pembahagian korban. Kalau yang wajib, kena wajib bagi semua semua itu ke orang lah. Tak boleh kita ambil. Cuma tidak dinamakan sebagai korban. Tak dapat pahala ibadah korban. Okey, yang kedua, kita bernazar untuk sembelih binatang yang molek. Nah, kita ni ada kambing depan kita ni. Molek sehat. Tak. Kita bernazar untuk sembelih binatang ni. Dua hari lepas tu patah kaki binatang tu. Ketika itu kita sebut wajib kita sembelih binatang tu yang patah kaki tu dan kita wajib bahagikan ikut pembahagian korban. Kemudian binatang tu dinamakan juga sebagai binatang korban. Maksudnya sah korban kita dan dapat pahala ibadah korban. Okey, selesai kat situ, baca lagi. Tu sikit lagi dah. Sikit lagi. Lepas ni kita tangguhlah nak balik Selayang. Balik Selayang kat sana tak boleh nak buat live. Sebab apa? Sebab kat sana tak ada wifi. Kat sini ada. Jadi kita buat kat sini lah. Kat sana kalau buat wifi juga. Kalau apa tu kita buat live juga habislah. Jadi fakir miskin lah. Kita ni. Tak. Jadi kat sini tidak ada masa sebab ada wifi. Kita pakai bayar jadi kita buat live lah. Nak buat live ni secara automatik saya akan pegang kitab lah. Saya akan baca Mushal Qari. Saya akan baca Manhajul Qawim. Ada tuntutan, ada gesaan. Untuk saya baca. Tapi kalau tak ada, tak mengajar, tak muzakarah, tak buat live lagu ni, jadi tuntutan untuk baca tu kurang lah. Kurang lah. Kita ni himmah dah lemah dah. Jadi kena usaha ikhtiar supaya himmah kita tu kuat. Dengan apa cara sekalipun lah. Kita nak ajak orang, kita nak ajar dia ke. Jadi bila nak ajar orang, kita kena baca dulu. Ataupun kalau tak ada orang, kita buat live macam ni. Tak. Ataupun kalau kita boleh ajar dinding, ajar dinding. Ajar kucing, ajar kucing. Ajar bantal, ajar bantal. Jadi ilmu yang kita ada mesti kita teruskan sampai kiamat. Mesti kita belajar, belajar, belajar. Walaupun sedikit. Walaupun sedikit. Kena belajar. Walau you jazi'u, terutama yang dah berkahwin, dah jadi ketua keluarga, lebih-lebih lagi lah. Mesti ada ilmu. Nanti anak tanya, ayah pegang apa tu, telur batal tak? Kemaluan. Telur apa tu? Telur kemaluan lah. Dia pun tak tahu. Padahal benda tu masalah simple sangat lah. Ataupun kalau sentuh, mak saudara dia batal air semayang. Ataupun apa tu, cara semayang macam mana. Kadang dah kahwin, dah jadi suami orang lah. Jadi isi, anak ayah kepada anak-anak baca Quran pun tak kerti. Palat lagi baca. Kih malu, malu orang Melayu ni malu belaka. Dia tak malu bila berkait dengan duit, bila berkait dengan apa? Dunia. Benda yang berkait dengan duit tak malu. Benda haram pun tak malu. Tapi berkait dengan akhirat ni malu. Masa kecil tak belajar. Masa besar nak belajar malu. Malu ke siapa tak tahu. Dia takut orang pandang, orang lain tak pandang pun dia.
Hari tu je lah orang tengok, oh pakcik ni pun nak belajar. Lepas tu tak layan dah. Tukar nak belajar, belajar tak nak sudah. Tapi kita dalam hati kita perasaan kita sendiri. Layan perasaan kita. Ya, orang ni pandang aku ni baru nak belajar. Jadi kita duduk malu sampailah kiamat jadi jahil. Jadi kena belajar lah. Ya, macam kita sebut sebelum ni. Paling kurang pun seminggu sekali kena pergi kelas. Sama ada ilmu akidah ataupun ilmu tasawuf, ilmu fiqh. Kena ada, kena belajar. Teruskan belajar. Dan orang yang mampu mengajar ni ramai. Keliling kita ni pun ramai. Ada madrasah tu, ada ustaz ni. Pilih jugalah. Kita tahu pengajian ustaz tu lagu mana, syekh tu lagu mana. Itu kita belajar dengan dia ramai. Walaupun tak popular. Yang popular ni yang main Facebook lah. Yang main Facebook, yang main Instagram tu popular lah. Tak ada masalah kita tak sebut benda kita tak ikhlas. Tapi pada sudut ramai guru yang mampu mengajar tu ramai. Walaupun mereka tak masyhur. Kecuali lah kalau kita ni belajar memang niat untuk jadi masyhur. Jadi kita belajar dengan guru yang masyhur supaya kita jadi masyhur. Itu niat dah salah. Walaupun dalam kitab memang sebut. Mulanya kita cari guru yang masyhur. Tentang kealiman dia. Tentang jasa dia pada Islam. Supaya proses dakwah kita lepas tu senang. Ni anak murid Tok Guru ni. Apa tu? Tok Guru Haji Saleh ke. Tok Guru Haji Saleh masyhur kat Malaysia. Jadi orang nak terima apa yang kita sebut tu mudah. Walaupun begitu dalam kitab sebut. Tapi kalau tak ada, carilah guru-guru yang apa tu tak masyhur. Ramai je guru yang tidak masyhur mampu melahirkan murid yang masyhur. Kalau kita tanya siapa murid guru Imam Nawawi, Imam Rafi'i, Imam Al-Ghazali, kita sendiri pun tak tahu. Guru-guru mereka tahu 2-3 orang lah. Yang lain tu mastur, tidak diketahui. Malah kadang-kadang tarikh lahir, tarikh wafat pun tak tahu. Guru mereka. Tapi anak murid masya-Allah tabarakallah masyhur sungguh. Tak. Jadi kita belajar bukan pilih masyhur tak masyhur. Pilih alim tak alim, beramal tak beramal ilmu tu. Ha? Okey. Baca. Sambung. Sikit lagi tak? Ha. Pukul 9 kita nak pergi ke sayang. Apa dah? Just tengah boleh lagi ni. Sikit lagi. Wala yujzi'u illa al-ibilu wal-baqaru wal-ghanamu. Tidak sah udhiyah. Kalau kita tidak sah udhiyah korban kecuali dengan ibil. Ibil ni ialah unta. Apa-apa jenis unta lah. Unta Mesir ke unta apa. Yang penting nama dia unta boleh. Wal bakar. Lembu. Ha, lembu ada dua. Lembu kampung, lembu liar. Lembu kampung boleh. Lembu liar tak boleh. Macam mana tu pergi tanya pakar lembu lah. Ha, ada lembu liar, ada lembu kampung. Lembu kampung tu boleh kita buat korban. Sama yang kita bela tu. Itu lembu kampung lah tu. Sah tu kita buat korban. Ada pun lembu liar. Allah Alam mungkin ada sifat tertentu lah bagi lembu liar ni. Orang panggil bakar al-wahsh. Wahsh jahat lah. Liar. Ketika itu tidak sah untuk kita buat korban. Wal-ghanam. Ghanam ni kambing lah. Dan adik-beradik kambing. Biri. Dan adik-beradik dia lah. Kambing ni pun banyak jenis. Lianna tadhiyata bi ghairiha lam tunqal. Tidak diwarid daripada Nabi. Nabi sembelih selain daripada tiga benda ni. Jadi kita berhenti sekadar apa yang warid daripada Nabi. Eh? Okey. Wa qala fi tuhfah lil ittiba', sebab kita nak ikut Nabi. Okey. Fala yujzi'u ghayruha wa la mutawallidun bainaha wa baina ghayriha. Jadi tidak sah kata Imam apa tu Ba'ashin dalam Mushal Karim dia sebut tidak sah selain daripada tiga binatang. Kerbau boleh, kerbau boleh sebab dia adik-adik lembu. Wa la mutawallidun bainahuma wa baina ghayriha. Begitu juga tidak sah kalau binatang itu ialah hasil daripada apa tu hasil daripada binatang yang boleh disembelih sebagai korban dan juga tidak. Contoh lembu, tak? Ha, lembu. Lembu bersama dengan keldai contohlah. Lembu bersama dengan keldai. Dapat anak. Anak dia tu kita tak boleh buat sembelih. Tak boleh buat korban. Keldai kedai liar lah. Kedai ada dua juga. Kedai kampung, kedai liar. Kedai kampung yang ada kat Mesir je lah. Yang pukul sekali bergerak, pukul sekali bergerak. Macam bongok lagu tu, bodoh lagu tu. Itu tak boleh buat tu, tu tak boleh makan tu. Ada pun kedai liar boleh. Jadi contohlah, lembu bersama, jadi bersetubuh lah. Dengan, apa tu, kedai liar tadi, dapat anak. Anak dia tu tak boleh kita buat korban. Sebab apa kita beratkan belah binatang yang tak boleh kita buat korban itu si, apa tadi nama, kedai liar. Tu. Bikhilafi ni iftiradi, ni masalah fiqah semata-mata ni.
Ha, kalau kita masuk dalam perbahasan, kalau kita masuk dalam perbahasan apa? Sekejap, eh? Okay, nah. Kalau kita masuk dalam perbahasan ilmu sains ataupun ilmu apa tu semasa lah, ha? Tak leh, tak leh lahir anak daripada dua binatang yang lain, lembu dengan apa tu keledai, tak boleh. Yang boleh lembu dengan lembu, cuma lembu lain-lain, ha, tu boleh. Allah alam, tu yang ditakliq oleh Syekh Mustafa Abdul Nabi dalam kitab apa tu Liaqutun Nafis. Bikhilafi mutawalidin baina nawain, berbeza kalau lembu dengan lembu kita gabung, cuma lembu ni lembu daripada Australia, satu seekor lagi lembu jenis 10 kampung sungguh lah. Dua ni bersama dapat anak-anak tu kita boleh buat korban sebab daripada jenis yang sama, cuma naw lain-lain. Lepas tu kalau ataupun daripada dua binatang yang boleh kita buat korban, contoh daripada lembu dan juga biri-biri, lembu dan biri-biri bersama dapat anak, anak tu tetap kita boleh buat korban. Sebab apa? Lembu boleh kita buat korban, biri-biri kita boleh buat korban juga, anak dia pun boleh buat korban jugalah. Cuma ketika itu kita ambil iktibar dengan umur yang paling tinggi. Umur lembu untuk kita buat korban mesti apa? 2 tahun dan ke atas. Sempurna 2 tahun dan ke atas. Adapun biri-biri setahun dan ke atas. Jadi kalau anak dia tu kita nak ambil, adakah kita sebut memerai setahun dah boleh sembelih? Tak. Kita ambil umur 2 tahun ke atas boleh kita sembelih. Kalau umur setahun tak boleh kita sembelih. Sebab kita ambil iktibar dengan umur yang paling besar, iaitu umur ayuh dia, iaitu umur lembu. Sebagai ayuh dia, mak dia ialah da'an, iaitu biri-biri. Lepas tu tidak memadai kecuali untuk seorang. Contoh lembu, lembu kita boleh pecah 7, kongsi 7 orang tak? 7 bahagian. Bila lembu bersama dengan kambing, kambing tak boleh. Kongsi 7 orang, seorang je boleh. Jadi, 2 ekor ni bersama dapat anak. Anak dia tu, walaupun rupa macam lembu, kekal hanya boleh dibuat korban bagi pihak seorang individu sahaja. Tak boleh buat 7. Nah, ihtiyatan lah. Ihtiyatan. Hukum yang sama kita sebut pada bab al-hadi, pada bab aqiqah, pada bab untuk kita bayar apa tu denda-denda dalam bab haji dan sebagainya. Kita akan sebut kalau 2 ekor yang sama jenis lembu dengan lembu, maka anak dia tu boleh kita buat aqiqah. Ataupun lembu dengan kambing, anak dia kita boleh buat aqiqah. Ataupun lembu dengan keldai liar, kita tak boleh buat aqiqah lah sebab kita beratkan belah keldai liar. Nak makan boleh anak dia tu, sebab dua perkara yang halal melahirkan yang halal juga. Mesti keldai liar, keldai biasa tak boleh. Dan di Mesir biasanya keldai apa tu tidak liar lah, iaitu keldai kampung. Ha? Yang tu haram dimakan. Fa afdaluha, yang paling afdal, badanatun thumma baqaratun, macam matan tu, thumma dha'inatun thumma anzun wa sab'un syiyahin afdalu minal badanah wa afdaluha albayda'u thumma safra'u thumma al-afra' thumma al-balqa' thumma al-sawda' thumma al-hamra'. Habis ni kita berhenti. Jadi sebut oleh Syekh, wa afdaluha, yang paling afdal ialah apa tu, badanah, seekor apa tu unta, seekor unta paling afdal. Yang kedua baqarah, lembu. Yang ketiga dha'inah, biri-biri. Yang keempat ialah anz, kambing. Ha? Ha, sebab binatang yang paling banyak isi itu yang lebih afdal. Jadi kita sebut badanah, iaitu unta. Ha? Ha. Lepas tu yang kedua yang banyak isi ialah baqarah. Lepas tu dha'inah, iaitu biri-biri. Lepas tu bola kambing. Lepas tu summa syirkun minal badanah. Lepas tu ranking yang kelima ialah kita ambil satu bahagian daripada unta. Lepas tu ranking yang keenam kita ambil satu bahagian daripada lembu. Jelas tak? Ha, itu. Itu pun kalau kita nak ambil seekor sahaja. Jadi ada beberapa gambaran. Pertama, kalau kita nak korban seekor sahaja binatang, tak nak korban lebih daripada itu, ketika itu kita sebut yang paling afdal, kita ambil seekor sembelih seekor unta. Kita seorang seekor tu. Mahal lah, unta sekarang 10,000, 12,000. Kemudian, tak mampu kita ambil seekor baqarah. Baqarah apa? Apa tadi? Baqarah? Ba'arah. Mesti panggil ba'arah. Lembu lah, lembu. Yang ketiga, dha'inah. Dha'inah ni apa?
Da'inah ini ialah da'inah ini ialah Allah SWT Muhammad Allah SWT Muhammad apa tadi biri-biri. Yang keempat kambing. Yang kelima kita berkongsi satu bahagian daripada unta. Kemudian yang keenam kita berkongsi satu bahagian daripada kambing. Wala tujzi'u syatan lisnaini udhihatan anhuma. Ini saya sebut apa? Tidak sah untuk kita buat korban dua ekor kambing untuk dua orang manusia. Nak korban mesti seekor seorang, seekor seorang. Lagu tu. Apa? Kita ada dua ekor kambing. Kita niat dalam hati. Binatang kambing dua ekor ni ialah binatang korban untuk aku dan Zaid. Tak boleh. Sebab ada tidak, sebab tidak waris. Apa tu? Nabi buat gabung lagu tu. So, dua orang untuk dua ekor. Ha, kalau nak buat juga mesti apa? Seorang ambil seekor, seorang ambil seekor, selesai lah. Adapun dua ekor kambing. Lepas tu kita ada dua orang. Dan kita berniat dua ekor ni lah untuk kami berdua. Ha, waktu tu tidak sah. Mesti seekor, seekor. Ha. Selesai kat situ. Wasab'un syiyah minal da'an afdal minal sab'in minal ma'iz. Ni kemudian kat sini saya sebut pula peringkat yang afdal, yang paling afdal kalau kita nak sembelih tu lebih daripada seekor. Saya sebut wasab'un syiyah. Tujuh ekor kambing. Lebih baik daripada tujuh ekor kambing daripada da'an. Ha, tujuh ekor kambing daripada da'an. Tujuh ekor biri-biri lah mudah kita sebutnya. Tujuh ekor biri-biri yang pertama, reka yang pertama yang paling afdal. Kalau kita nak sembelih ramai, banyak ekor daripada binatang. Tujuh ekor biri-biri lebih baik daripada tujuh ekor kambing. Nah tu. Tadi yang pertama tujuh ekor biri-biri. Yang kedua tujuh ekor kambing. Yang ketiga tujuh ketiga apa? Seekor unta. Lepas tu seekor lembu. Jadi kalau kita nak berbilang-bilang ke kambing, ketika itu menang ke kambing. Kalau kita tak nak berbilang-bilang, kita nak ambil seekor saja, ketika itu menang ke yang banyak daging, iaitu unta. Kita nak sembelih seekor aja. Sama ada lembu, kambing, apa sebut. Waktu tu elok kita ambil yang paling besar, yang paling banyak daging, iaitu unta. Lepas tu lembu. Tapi kalau kita nak sembelih banyak, ketika itu kita sebut yang paling akhutal ialah apa? Tujuh ekor biri-biri, lepas tu tujuh ekor kambing. Itu lebih afdal. Lepas tu, reka yang ketiga ialah seekor unta, lepas tu seekor lembu. Sebab bila kita sembelih tujuh ekor, maka lebih banyak darah keluar. Lepas tu darah, daging syah ni, daging kambing ni lebih syomel. Sebab tu lebih baik daripada badanah, daripada unta. Kalau dia lebih daripada 6, iaitu 7 dan ke atas. Berbeza kalau kurang daripada 7. Contoh kita hanya nak sembelih dalam 5 ekor kambing. Ketika itu lebih baik kita ambil seekor unta ataupun seekor lembu. Ataupun kita nak sembelih 6 ekor biri-biri. Ketika itu lebih baik kita ambil seekor lembu ataupun seekor unta. Tapi kalau kita nak ambil 7 ekor kambing, kambing lebih afdal. Sembelih kambing 7 ekor. Kita ambil 7 ekor biri-biri, ketika itu 7 ekor biri-biri itu lebih afdal daripada seekor unta ataupun seekor lembu. Fal badanatu afdal minhu. Okay. Jadi saya sebut yang badanah, baca. Ini sebut kat sini. Waka seratus saman ataupun waka seratus saman. Siman ni. Salah ni ni. Salah apa tu? Huruf. Bukan lebih banyak harga tak? Lebih banyak isi. Lebih banyak isi lebih baik daripada lebih banyak bilangan. Jadi fasami latun. Seekor kita sembelih. Contoh kita sembelih seekor unta yang banyak daging. Lebih baik daripada dua ekor unta yang sikit daging. Sekalipun dua ekor tu jantan. Lebih baik kita sembelih yang betina tu yang banyak daging. Begitu juga lebih kalau kita sembelih seekor binatang yang warna dia lebih afdal dan yang banyak dia punya daging, lebih baik daripada kita sembelih seekor binatang yang banyak dia punya lemak. Warna dan juga daging, banyaknya daging lebih didahulukan daripada banyaknya lemak. Yes. Akhirat. Wa afdaluha, yang lebih afdal kita sembelih ni pada sudut pembincangan mengenai warna. Warna apa binatang yang kita molek sembelih?
Contoh kita nak sembelih lembu, kita ambil yang paling afdal warna putih. Saya warna putih. Summa safra, lepas tu kuning. Tempat kita kuning lah. Summa afra, lepas tu afra. Afra ni, wahia ma la yasu bayaduha, putih. Cuma putih tak bercerah. Itu yang ketiga. Yang keempat, balqa. Balqa ni sebahagian putih, sebahagian hitam. Adalah lembu dalam yang jenis aku tak sebahagian putih, sebahagian hitam. Itu balqa. Itu ranking keempat. Ranking kelima yang hitam betul. Seluruh badan hitam. Summa alhamra. Lepas tu seluruh badan itu merah. Itu yang disebut oleh Syekh dalam matan. Dalam hasyiah ataupun dalam syarah sebut wal mu'tamadu taqdimul hamra ala albalqa. Yang mu'tamad dalam mazhab ialah kita dahulukan hamra, merah ke atas balqa. Yang hitam dan putih tadi tu. Kesimpulan yang paling afdal ialah putih. Kemudian kuning. Kemudian afra. Iaitu lembu yang tidak terlalu jelas, tidak terlalu cerah putih dia tu. Yang kemudian, yang keempat, hamra dulu. Hamra dulu, tu yang betul. Dalam matan sebut balqa dulu. Tapi yang tepat, yang muktamad dalam syarah ta'liq, dia sebut apa? Hamra yang merah dulu lebih afdal daripada balqa. Yang kelima, balqa lah. Balqa ni yang sebahagian putih, sebahagian hitam. Yang terakhir lah hitam sepenuhnya, itu yang paling kurang afdal. Ada sebut sebab ta'abudi lah. Datang warid ataupun ta'abud, orang taklah sebut lagu tu, ataupun Nabi sebut lagu tu, maka kita pun pilih yang warna-warna yang ditentukan oleh Nabi ataupun yang dibuat oleh Nabi. Ada sebut kita pilih warna-warna ni, kita sebut ini yang lebih afdal daripada ni, ini lebih afdal daripada ni sebab lebih seronok kita memandang. Dia lebih cantik untuk kita pandang, lebih baik kita serahkan kepada Allah Ta'ala bagi yang lebih cantik, lebih yang comel. Ada pendapat sebut sebab daging tu lebih molek. Bila warna sekian putih, daging lebih sedap berbanding dengan warna-warna yang lain. Okey. Akhirnya kita sebut sikit ni wazakaru walau bilaunin mafdul afdal min al-unsa walau bilaunin fadil in lam yakthur nazawanuh. Jantan, contoh kita ambil lembu. Lembu jantan, walaupun warna dia tu warna ranking yang kelima, contoh warna dia ialah warna hitam, lebih afdal daripada betina walaupun warna dia tu warna putih, warna yang paling baik. Jadi jantan lebih baik daripada betina walaupun jantan tu warna hitam. Warna yang paling lemah lah. Itu kalau kita bandingkan dengan binatang yang betina, walaupun dia itu warna dengan warna yang molek, iaitu warna putih. Itu pun kita sebut jantan lebih afdal kalau jantan tu tidak banyak bersama, tidak banyak bersetubuh, tidak banyak berjimak. Kalau jantan tu banyak berjimak, kita sebut apa binatang betina yang tidak beranak lebih afdal. Sebab dia lebih sedap daging dia dan sebagainya. Fa'in waladat fadzakaru afdal minha mutlaqan. Mudah kita buat kesimpulan. Yang pertama, yang paling afdal ialah jantan yang tidak banyak berjimak, tidak banyak bersetubuh. Itu yang pertama. Walaupun warna dia warna yang tidak afdal. Yang kedua, betina. Betina dengan syarat dia tu tidak apa tu beranak. Tu yang nombor dua. Okay. Kalau betina ni beranak, maka jantan lebih afdal mutlaqan. Apa jenis cerita, apa jenis gaya, macam mana cerita pun, tetap kita sebut jantan lebih afdal kalau si betina tu beranak. Okey, fadzakaru afdalu minha mutlaqan. Okey, dan apa-apa yang terhimpun padanya tiga sifat, apa dia tu paling gemuk, lepas tu warna paling comel, lepas tu dia tu jantan, maka mudah-mudah kita faham dia tu paling afdal daripada binatang yang yang ada tiga, dua sifat saja, dia gemuk dan juga warna sahaja yang baik. Cuma dia tu betina. Kita sebut yang ada tiga sifat yang afdal, dia tu lebih molek kita sembelih berbanding yang ada dua sifat yang afdal. Okey, selesai kat situ. Okay. Nanti kat ni ada tambahan nombor. Okey. Selesai kat situ. Jadi insyaAllah lepas saya balik daripada Selayang, kita akan muzakarah sambung tajuk ni pada perkataan musannif wa syaratuha min al-ibil, syarat udhiyah daripada ibil. Kalau kita nak sembelih unta sebagai korban, dia ada syarat-syarat dia lah. Mesti umur dia 5 tahun sempurna, kalau lembu dan juga ma'iz, iaitu apa tu, kambing, mesti umur dia 2 tahun sempurna, kalau bibi mesti 1 tahun sempurna dan sebagainya. Itu kita akan sambung lah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.